Prosedur Operasi Standard SOP Waktu Rehat. Waktu rehat murid tahap 1 ialah pukul 9.45 pagi hingga 10.05 minit pagi. Waktu rehat murid tahap 2 ialah pukul 10.15 pagi hingga 10.35 pagi. Makanan akan diambil dari kantin dan dibawa ke kelas oleh ketua kelas dan penolong ketua kelas 5 minit sebelum waktu rehat. Murid hanya dibenarkan makan di tempat sendiri di dalam kelas. Murid hendaklah menjaga kebersihan semasa makan di dalam kelas. Murid hendaklah mencuci tangan di tempat yang disediakan di luar kelas secara bergilir-gilir. Sila pastikan tiada sisa makanan terjatuh semasa makan di dalam kelas. Jika murid hendak ke tandas, hanya seorang sahaja dibenarkan keluar dan dalam makluman guru. Waktu rehat, murid tidak dibenarkan memasuki bilik guru dan pejabat tanpa kebenaran daripada pihak pentadbir. Jika murid didapati bergejala, sila lapor kepada guru untuk tindakan selanjutnya. Sepanjang murid berada di sekolah, perlu elakkan 3S, iaitu sesak, sempit dan sembang dekat. Murid perlu amalkan 3W, iaitu wash, cuci, wear, pakai dan worn, amaran. Terima kasih. Kita jaga kita. Stay safe. Prosedur Operasi Standard SOP. SOP waktu rehat 10.15 pagi hingga 10.35 pagi. Waktu rehat murid tahap 1 ialah pukul 9.45 pagi sehingga 10.05 minit pagi. Waktu rehat murid tahap 2 ialah pukul 10 suku pagi hingga 10.35 pagi. Makanan akan diambil dari kantin dan dibawa ke kelas oleh ketua kelas dan penolong ketua kelas 5 minit sebelum waktu rehat. Murid hanya dibenarkan makan di tempat sendiri di dalam kelas. Murid hendaklah menjaga kebersihan semasa makan di dalam kelas. Murid hendaklah mencuci tangan di tempat yang disediakan di luar kelas secara bergilir-gilir. Sila pastikan tiada sisa makanan terjatuh semasa makan di dalam kelas. Jika murid hendak ke tandas, seorang saja dibenarkan keluar dan dalam makluman guru. Waktu rehat murid tidak dibenarkan memasuki bilik guru dan pejabat tanpa kebenaran daripada pihak pentadbir. Jika murid didapati bergejala, sila lapor kepada guru untuk tindakan selanjutnya. Sepanjang murid berada di sekolah, perlu elakkan 3S, sesak, sempit dan sembang dekat. Murid perlu amalkan 3W, wash, cuci, wear, pakai dan worn, amaran. Terima kasih. Kita jaga kita. Stay safe.